Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita meneruskan diskusi kita berkenaan dengan tasawuf Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, yaitu kita mengupas salah satu karya agung daripada tokoh besar kita ini, yaitu karya yang diberi nama Kimia As-Sa'adah, yang diterjemah oleh Kiai Mustafa Bisri sebagai proses kebahagiaan. Namun ana lebih cenderung menggunakan istilah ramuan kebahagiaan. Dalam perkongsian kita sebelum ini, kita membaca bagaimana Imam Al-Ghazali rahimahullah menjelaskan kepada kita tentang kepentingan ma'rifatun nafs, kepentingan kita mengenal diri. Mengenal diri, kata dia, bukan yang dia maksudkan itu mengenal diri luaran, diri jasmani, tapi mengenal diri batin, diri rohani. Karena diri manusia yang sebenarnya adalah diri yang batin, yang dalam, yang di dalamnya itu Allah menyusun beberapa karakter, beberapa sifat. Ada karakter binatang, ada karakter binatang buas, ada karakter malaikat. Itu yang diri yang batin, diri yang dalam itu yang ingin diajak oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah untuk kita mengenali. Karena dengan hanya mengenali diri yang batin itulah kita akan dapat menempuh jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu menuju kepada Allah al-hadratu al-ilahiyah, ataupun disebut juga dengan maqam al-musyahadah, maqam al-musyahadah. Sebagaimana tak kala Nabi menyebutkan tentang ihsan, maka Nabi menyebutkan anta'budallah ka'annaka tarahu. Hendaklah kamu menyembah Allah seolah-olah kamu menyaksikan Allah. Seolah-olah kamu hadir di hadapan Allah, Allah berada di hadapan kamu, dan kamu sedang bercakap dengan satu zat yang maha agung, yang seolah-olah berada di depan kita, dan di akhirat nanti kita benar-benar akan dapat melihat Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada hari ini, pada perkongsian petang ini, kita akan lanjutkan lagi di mana Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'allahu bi ulumihi fi daraini amin akan mengupas kepada kita hakikat jiwa, itu hakikat diri manusia yang sebenarnya, iaitu dalam fasal yang tidak diberi tajuk. Fasal ini tidak diberi seorang tajuk, tapi kita dapat simpulkan dalam fasal ini bahawa Imam Al-Ghazali rahimahullah ingin menyatakan kepada kita bahawa hakikat diri manusia itu menggabungkan satu yang dia istilahkan dengan al-qalb, hati, dan satu lagi dia istilahkan dengan an-nafs wa ruh, nafs iaitu jiwa ataupun ruh. InsyaAllah kita cuba baca dan kita cuba selami apa yang ingin disampaikan oleh Imam Al-Ghazali kepada kita, insyaAllah. Kata dia, faslun idza syi'ta an ta'rifa nafsaka fa'lam annaka min syai'aini. Al-awwalu hadha al-qalb wa tsani yusamma an-nafsa wa ruh. Maksudnya, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah,
Kalau engkau ingin mengenal dirimu, maka ketahuilah bahawa engkau terdiri dari dua hal, syai'ain. Mana diri kamu, mana diri dalam, diri batin kamu, terdiri daripada dua. Al-awwal, kata dia, hadal qalb. Dalam diri kamu itu. Dan yang kedua, apa yang dinamakan sebagai jiwa dan juga ruh. Apa yang dinamakan sebagai jiwa dan juga ruh. Jadi, itu dulu kita cuba letakkan dulu kefahaman di situ. Kata Imam Al-Ghazali, kalau kamu ingin mengenal diri kamu, maka ketahuilah bahawa engkau terdiri, dan diri di sini adalah diri batin. Diri batin yang kita namakan sebagai rohani. Karena manusia ini ada jasmani, ada rohani. Jadi diri yang dibahaskan bukan diri jasmani, tapi diri rohani itu. Diri ini kata engkau terdiri dari dua syai'ain, dua unsur, iaitu al-qalb, hati. Yang keduanya adalah an-nafs wa ruh. Nafs ataupun kita terjemah jiwa, ataupun kita boleh sebut juga jiwa ni sebagai roh. Dan sebagian ahli tafsir, bila kita baca dalam tafsiran sebagian ulama, apa beza nafs dengan ruh? Maka sebagian ulama mengatakan bahawa ruh dengan nafs ini adalah sesuatu yang sama. Cuma nama yang berbeza itu adalah merujuk kepada dua situasi. Yang pertama, situasi ketika mana ruh itu tunggal. Tunggal iaitu sebelum dia bercantum dengan jasad. Ataupun apabila nanti dia berpisah dengan jasad, maka dinamakan ruh. Ketika tunggal dinamakan ruh, dan dalam situasi ruh ini berada dengan jasad, menumpang pada jasad sama di dunia ataupun selepas dibangkitkan nanti di akhirat nanti, manusia dijadikan dengan jasad yang baru, jasad dalam syurga yang tinggi 60 hasta, dan dikembalikan ruh itu kepada jasad yang baru itu, maka dinamakan nafs. Dalam situasi ruh itu berada bersama dengan jasad, dinamakan nafs. Dan ketika ruh itu tunggal, dinamakan sebagai ruh. Jadi kata Imam Al-Ghazali, dalam diri batin kita itu terdiri daripada al-qalb, hati, dan yang keduanya terdiri daripada an-nafs ataupun ruh. Dan kata dia lagi, jiwa adalah hati yang kau kenal dengan mata hati dan merupakan hakikatmu yang dalam. Di antara nafs, jiwa dengan hati, mana yang yang utama? Kata dia, jiwa, nafs adalah hati yang kau kenal dengan mata hati. An-nafsu al-qalb alladhi ta'rifuhu bi'ainil batin. Ataupun kita sebutlah, mungkin kita boleh pinjam satu istilah yang sedia dalam bahasa Melayu, yang kita panggil hati sanubari. Hati sanubari. Jadi berdasarkan pada ibarat Imam Al-Ghazali ni, kata dia an-nafs, jiwa. Macam mana kita nak bezakan jiwa dengan hati? Kata dia, jiwa itu adalah hati dengan jasad. Hati itu sudah dalaman, tapi nisbah hati dengan nafs, dengan jiwa, maka hati itu luaran bagi jiwa, dan jiwa itu, nafs itu adalah batin kepada hati, yang disebut sebagai mata hati, ataupun dalam boleh kita tumpang bahasa yang sedia dalam bahasa Melayu kita tu, iaitu hati sanubari. Jadi menunjukkan bahawasanya jiwa ini lebih dalam daripada hati itu sendiri, dan merupakan hakikatmu yang dalam. Jadi jiwa itulah hakikat diri kita yang sebenar. Hakikat diri kita yang sebenar, itulah dia katakan sebagai jiwa, yang merupakan, di mana jiwa itu merupakan mata kepada hati itu.
Sebab itu kalau kita boleh rujuk kepada Al-Quran Al-Karim, beberapa ayat lah untuk kita faham, mudah-mudahan kita boleh dengan kita merujuk kepada ayat Allah Subhanahu Wa Taala itu, kita dapat memahami ibarat Imam Al-Ghazali ini. Kerana Imam Al-Ghazali ini dia merupakan satu tokoh yang sangat kuat hubungan dengan Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Nah, itu Imam Al-Ghazali. Bacalah kitab Ihya Ulumuddin, kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. Dan alhamdulillah di kuliah saya di Taman Jali di surau Imam Syafi'i, Mukhtasar Ihya Ulumuddin, saya baca dan saya khatamkan dalam pengajian, dalam pengajaran 4 tahun. Itu Mukhtasar Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali sendiri. Kemudian setelah itu kita sambung pula dengan kitab Imam Ghazali juga, Al-Arba'in fi Usuluddin, yang tidak jauh daripada Ihya Ulumuddin. Cuma dia ringkasan kepada Ihya atau khulasah pada Ihya Ulumuddin. Alhamdulillah selesai habis juga. Lebih kurang dalam 2,5, lebih kurang dalam 3 tahun. Kemudian sekarang ni kita baca di surau Imam Syafi'i itu di Taman Jali itu, sekarang ni kitab Imam Ghazali juga, iaitu Jawahirul Quran, mutiara atau permata-permata Al-Quranul Karim. Jadi kalau kita tengok ketiga-tiga kita ini, Imam Al-Ghazali memang memberi penumpuan yang sungguh-sungguh kepada Al-Quranul Karim. Jadi kerana itu bila kita nak faham Imam Al-Ghazali ini, nak memahami ungkapan Imam Al-Ghazali ini, kita cuba tengok beberapa ayat Al-Quranul Karim dan mudah-mudahan kita dapat faham. Kata Imam Al-Ghazali, batin manusia itu merangkumi dua, hati dan juga an-nafs. An-nafs ataupun ruh, yang kita terjemahkan jiwa. Nisbah di antara hati kepada jiwa, hati itu masih luaran dan jiwa itu adalah dalam pada hati. Disebut dia panggil mata hati. Mata hati itu batin kepada hati itu sendiri. Dan bahasa kita sebut tadi iaitu hati sanubari. Jiwa adalah hati sanubari. Bila kita rujuk pada Quran, Allah SWT menyebutkan hati ini, di antaranya dalam surah Al-Hajj ayat 46. Allah suruh kita mengembara. Afalam yasiru fil ardi, apakah mereka tidak berjalan mengembara di muka bumi, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Bila mereka berjalan, mereka merhati, mudah-mudahan mereka akan ada bagi mereka hati-hati yang mana mereka berakal. Berakal mana berfikir. Yang berfikir biha dengan hati-hati itu. Itu satu. Mana kita faham dari ayat ini bahawasanya di antara fungsi hati yang Allah Ta'ala kurniakan kepada manusia ialah untuk berfikir. Mana hati yang berfungsi sebagai, dia panggil, alat ataupun kesepaduan bagi manusia berfikir. Di samping menggunakan otak, maka manusia berfikir dengan otak saja, manusia juga perlu berfikir dengan hati. Dan itu satu. Yang keduanya, ayat dalam surah Al-A'raf ayat 179, Allah SWT menyebutkan ciri-ciri orang yang akan dihumbankan dalam neraka. Di mana Allah menjelaskan, walaqad zara'na jahannama katsiran minal jinni wal ins, dan demi sungguhnya kami menciptakan untuk neraka Jahannam ramai dari kalangan jin dan manusia, di mana lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ini adalah orang-orang yang diberikan qulub, hati-hati, la yafqahuna biha, tapi mereka tidak faqih, tidak cuba memahami, mendalami dengan hati-hati yang dikurniakan oleh Allah kepada mereka itu. Maka kita dapat simpulkan bahawa hati ini merupakan satu kurniaan dalam diri manusia yang bersifat intelek, yang dapat memahami, yang dapat mengkhayalkan, dapat menagampi, dapat mengingati. Itu hati. Kemudian kita tengok pula nafs. Ayat di mana Allah Ta'ala menyebutkan nafs, jiwa. Di antaranya Allah Ta'ala menyebutkan wa nafsin wa ma sawwaha. Allah bersumpah, wa nafsin wa ma sawwaha, dan wa nafsin, demi jiwa, wa ma sawwaha,
dan juga kesempurnaan yang Allah Ta'ala sempurnakan dan demi jiwa dan apa yang Allah sempurnakan bagi jiwa tersebut. Bagaimana kesempurnaan pada jiwa yang Allah Ta'ala bentuk itu? Kata Allah, fa'alhamaha, di mana Allah mengilhamkan kepada jiwa itu fujurha wa taqwaha. Fujur makna kejahatan-kejahatannya, maknanya kejahatan-kejahatan yang mesti jiwa itu jauhi, wa taqwaha, dan juga ketakwaan yang jiwa itu mesti jaga, mesti pelihara, mesti terapkan. Jadi kita dapat faham di sini bahwasanya kalau hati dia adalah medan intelek, memahami, mengakali, merenungi, maka jiwa pula adalah medan ilham untuk menerima ilham daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu ilham lebih tinggi daripada intelek. Ilham itu darjatnya darjat ilmu yang manusia dapat melalui ilham daripada Allah. Itu lebih tinggi daripada ilmu yang manusia dapat melalui pemerahan otak, melalui berfikir dan sebagainya. Jadi ilham ini merupakan fungsi kepada jiwa manusia. Mudah-mudahan itulah yang dimaksudkan oleh Imam Al-Ghazali, bahwasanya jiwa itu lebih mendalam daripada hati itu sendiri, dan jiwa itulah yang menjadi hakikat bagi diri manusia. Sebab jasad adalah permulaan. Kata dia, jasad adalah permulaan dan dialah yang terakhir. Dialah ini hati. Nisbah kepada jasad, hati merupakan penghujung. Sedang jiwa adalah akhir. Jiwa adalah akhir dan dialah yang pertama. Dan hati nisbah kepada jiwa merupakan yang permulaan. Jadi pengakhiran bagi jasad adalah hati. Tapi hati ini pada masa sama dia adalah permulaan bagi jiwa, dan jiwa itu adalah pengakhiran. Mana penghujung dipanggil. Jadi seolah-olah ada tiga: jasad, hati, jiwa, nafs. Permulaan adalah jasad. Penghujung adalah jiwa. Tengah-tengah itu adalah hati. Jadi nisbah kepada jasad, hati ini merupakan penghujung kepada jasad. Tapi nisbah kepada jiwa pula, hati itu adalah awal bagi jiwa. Jadi sebab itu dalam Hamka, kalau anda masih ingat dah, dia menyebutkan bahawa penghujung bagi intelek manusia, dia panggil penghujung. Apa yang dapat dicapai oleh intelek manusia, mana sejauh mana pun intelek manusia cuba mencapainya, dia hanyalah baru permulaan kepada wahyu. Jadi maknanya intelek manusia tak akan dapat mencapai apa yang dapat dicapai melalui wahyu dengan maksimal. Habis-habis tinggi intelek manusia boleh capai pun adalah permulaan kepada wahyu itu. Sebagai contoh, dalam mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, yang mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, sejauh mana akal manusia, hati yang menjadi medan intelek tadi dapat mengenal Allah, iaitu sekadar memutuskan bahwasanya alam ini ada Tuhan. Alam ini ada Tuhan. Tapi akal tak dapat memutuskan sifat Tuhan itu macam mana. Keputusan bahawa alam ada Tuhan itu hanya bawahannya permulaan wahyu. Wahyu datang mengajar manusia bahwasanya alam ini ada yang menciptakan, tapi bukan segala-galanya. Sebaliknya wahyu menjelaskan lebih jauh, iaitu Tuhan ini bersifat dengan sifat-sifat kamal,
jauh daripada sifat naqais, kemudian sifat kamal pula diperincikan, dan alim ulama pula dan banyak ayat-ayat Allah SWT, ayat-ayat sifat Allah itu, ayat kebesaran Allah itu disimpulkan, ya, sama ada ayat yang berkait dengan sifat zat ataupun sifat af'al, disimpulkan menjadi 20 sifat yang wajib diyakini oleh sekalian manusia. 20 sifat yang wajib diyakini oleh sekalian manusia ini tidak akan mampu untuk dicapai oleh akal, intelek manusia yang kita sebut sebagai hati tadi. Ya, dia hanya dapat dicapai melalui wahyu ataupun ilham yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu kita perlu mencapai kesempurnaan jiwa. Ya, barulah kita boleh berada atau boleh sampai kepada al-hadratu al-ilahiyah, kepada makam musyahadah yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam ungkapan-ungkapannya sebelum ini. Tetapi jantung ini, bila sebut hati, al-qalb, kata dia, bukanlah sepotong daging yang ada di dalam rongga dada sebelah kiri manusia itu. Yang maknanya hati ini, dia ada dua pula. Satu hati yang berupa rongga, hati yang berupa segumpal daging itu bukan. Tapi yang dimaksudkan itu adalah hati, intelek dia panggil. Hati yang merupakan sifat rohani kepada manusia. Yang mana dalam hadis ni pun Nabi pesan dekat kita, fastafti qalbak. Minta fatwa lah kepada hati kamu. Minta fatwa kepada hati kamu. Menunjukkan bahasanya hati manusia ini, dia boleh memberi petunjuk kepada manusia. Tapi hati luaran semata-mata, mana hati yang bersifat intelek, yang bersifat kefahaman, itu belum mencukupi. Dia mesti kita mencapai satu lagi hakikat diri yang dipanggil hati sanubari itu. Yang lebih dipanggil lubun, dipanggil ulul albab. Ya, lubul qalub dipanggil. Ada orang kata apa? Dalam Quran pun Allah Taala guna istilah ulul albab. Ya, lebih mendalam lagi dipanggil. Benak hati itu, hati sanubari itu hakikat yang sebenarnya yang mesti kita capai. Segala sesuatu yang kau lihat dengan mata lahir adalah termasuk alam ini, alam yang disebut alam syahadah, alam yang dapat kita saksikan dengan mata luaran kita, yakni dunia yang bisa dilihat ataupun disebut dengan kasat mata. Sedang hakikat hati bukanlah dari alam syahadah ini. Hakikat hati bukan daripada alam syahadah, bukan alam yang dapat kita saksikan ini. Alam yang dapat kita saksikan ini alam mata dia, alam basar. Tapi hati ni adalah basirah. Alam, kata hakikat hati, kata Imam Ghazali, sedang hakikat hati bukanlah dari alam syahadah ini, tapi sebahagian daripada alam ghaib. Di alam ini hati adalah asing. Alam syahadah ini hati asing. Hati ini dia sinonim, makna dia tidak terasing alam ghaib, iaitu alam malakut. Jadi sebab itu sebagai ahli falsafah Islam yang terangkan bahawa hati ini sebenarnya dia asal hati ini, daya intelek yang ada pada manusia, daya kefahaman yang ada pada manusia, kemudian bila di lebih mendalam lagi dia panggil daya ilham yang ada pada manusia itu asal-asalnya adalah dia berada di alam malakut. Kemudian diberi kepada manusia. Jadi sebab itu manusia ini lebih hebat daripada binatang. Kerana dalam diri dia itu ada unsur malaikat. Sebab itu ahli falsafah Islam menyatakan bahawa hati ini ataupun roh yang ada dalam jiwa manusia ataupun hati yang ada dalam jiwa manusia itu, dia asalnya adalah pada alam malakut yang disebut juga dengan alamul uqul, alam akal, alam intelek, alam intelek. Di atas muka dunia ini yang mampu berfikir, yang mampu merenung, dan sekaligus yang diberi makna yang mampu berfikir, yang mampu merenung, yang dapat dipanggil apa, mencapai kepada mengenal Allah SWT ini di bumi ini, manusia saja yang ada kemampuan tersebut. Sebab apa ada kemampuan tersebut? Kerana Allah memberi kepadanya ruh, kepada jiwa yang sama sebagaimana yang Allah Ta'ala berikan kepada malaikat. Dan potongan daging itu adalah kenderaannya. Jadi
hati yang berupa potongan daging itu hanyalah kenderaan kepada hati yang bersifat batin, hati yang sifat dipanggil hati yang diambil daripada alam malakut tadi ataupun alam ukul tadi. Sedang semua anggota badan merupakan bala tentera atau prajurit-prajurit bagi hati. Dialah sang raja yang dalam diri manusia. Hati inilah ibarat raja. Ma'rifatullah, artinya ma'rifatullah ini mengenal Allah, dan musyahadah, keelokan hadrat ilahi, yakni penyaksian, ya, keelokan hadrat ilahi merupakan ciri-ciri hati. Jadi sebab itu ciri hati ini adalah mengenal Allah. Ya, dengan adanya daya, dengan adanya qalb, keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan kepada al-qalb, iaitu keistimewaan untuk mengenal, untuk menanggapi, untuk memahami, untuk menghayalkan, itu disebut dengan daya intelek tadi, dan juga ditambah dengan daya ilham tadi. Kemudian ditambah pula dengan pancaran nur, wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang juga masuk ke dalam hati. Maka itulah yang membawa manusia ataupun yang memungkinkan manusia untuk mengenal Allah dan juga musyahadah dan menyaksikan ataupun hadir dalam hadrah al-ilahiyah. Ya, kehadiran, merasai kehadiran Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam hidupnya. Taklif, yakni bebanan syarak, dan khitab. Khitab yakni pengarahan, firman Allah yang beri pengarahan kepada manusia, kepadanya lah, yakni kepada hati lah, dan juga kepada unsur yang lebih dalam dari hati, iaitu jiwa. Itulah. Dan keduanya, yakni taklif dan juga khitab syarak tadi dituju. Dialah yang mendapat hukuman dan pahala, kebahagiaan dan kesengsaraan. Mana kekuatan hati dalaman tadilah, hati yang memiliki kekuatan intelek tadi, kekuatan kefahaman tadilah, kekuatan menerima ilham dari Allah, itulah yang menjadi dipanggil medan manusia mendapat dipanggil taklif dan juga khitab, sekaligus akan dihisab di akhirat nanti untuk dihukum ataupun diberi pahala, diberi kebahagiaan ataupun menerima kesengsaraan di akhirat. Nyawa atau roh haiwani pula, apapun juga mengikuti dan mengiringinya. Jadi sama juga roh. Roh ni ada dua. Satu roh yang menggerakkan jasad manusia, itu kita panggil nyawa. Roh itu kita tidak bicarakan. Tapi yang kita bicarakan adalah roh, dipanggil roh yang menggerakkan intelek manusia, yang menggerakkan rohani manusia. Satu roh yang menggerakkan jasmani, itu tidak menjadi perbahasan kita. Yang menjadi perbahasan kita ialah roh yang menggerakkan rohani manusia. Roh yang menyebabkan manusia ini mendapat mengenal dan sekaligus dapat memahami, mengenal Allah, dapat memahami khitab syarak. Dan mengetahui hakikatnya, yakni hakikat hati dan jiwa ini, serta mengenal sifat-sifatnya, yakni sifat-sifat hati dan jiwa, merupakan kunci bagi pengenalan kepada Allah. Kunci ma'rifatullah. Jadi mudah-mudahan kalau kita suka nak mengingati yang sebelum-sebelum ni pun, yang hujung yang Imam Ghazali sebut ni pun sudah memadai untuk kita pegang sungguh-sungguh. Kata Imam Ghazali, mengenali hakikatnya, yakni hakikat hati, dan sekaligus mengenali hakikat jiwa itu sendiri, kerana jiwa itu adalah merupakan dia panggil batin kepada hati, atau kita sebut hati sanubari ataupun lubun tadi. Maka kata Imam Ghazali, mengenali hakikatnya, yakni hakikat hati dan juga jiwa, serta mengenal sifat-sifatnya, yakni sifat-sifat hati dan juga sifat-sifat jiwa, itu merupakan kunci bagi mengenali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh kerana itu, engkau harus melakukan mujahadah. Jadi bagaimana nak mengenal hati ini? Nak mengenal hati dan juga nak mengenal jiwa ini? Iaitu dengan mujahadah, ini dengan berjuang. Hingga dapat mengenalinya. Hingga dapat mengenali hati dan juga jiwa, dan sekaligus akan mengenali Allah Ta'ala. Balik pada ungkapan yang dibawa awal oleh Imam Ghazali, yang disebut sebagai hadis. Imam Ghazali sebut hadis, tapi muhadisin kata bukan hadis.
Walaupun begitu di maknanya sahih, benar, iaitu man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka dia kenal Allah Ta'ala. Maksud mengenal diri apa dia? Mengenal hatinya dan juga mengenal jiwanya. Yang mana jiwa ini merupakan hati sanubari ataupun batin kepada hati itu. Sebab ia merupakan unsur mulia dari anasir malaikat. Ya, hati ataupun jiwa ini adalah unsur mulia yang mana asalnya hanya ada pada malaikat saja. Lalu diberi kemuliaan kepada manusia, dan sumber asalnya adalah daripada hadirat ketuhanan. Cuba kita tuan-tuan ingat ayat Allah, Rasad ayat 72. Hampir semua orang biasa dengar ayat ini, di mana Allah SWT berfirman, فَإِذَا سَوَيْتُ, berfirman kepada malaikat, فَإِذَا سَوَيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Maka kata Allah kepada malaikat, apabila aku telah sempurnakan jasadnya dan aku tiupkan ke dalam jasadnya, jasad Adam itu ruhi, ruhku. Kata ulama, ruh Allah ni bukan makna zat Allah. Ruh itu zat Allah, tidak. Ruhku inilah nisbah dipanggil idhafat litashrif. Mana ruh ciptaanku yang mulia, yang khusus. Itu hebatnya ruh manusia ini. Bukan ciptaan Allah yang khusus. Maka pada saat itu, bila aku telah sempurnakan jasad Adam dan aku tiupkan ke dalam jasad Adam itu ruhku, yakni ruh ciptaanku yang khusus, faqa'u lahu sajidin, maka hendaklah kamu sekalian merebah sujud kepadanya, yakni sebagai tanda hormat kepada dia. Jadi sebab itu kata Imam Ghazali, sebab ia, kerana ia, yakni hati dan juga jiwa itu merupakan unsur mulia dari anasir malaikat, dan sumber asalnya adalah dari hadirat ketuhanan. Hadirat ketuhanan, makna ciptaan Allah yang khusus. Dari tempat itu dia datang, dan ke tempat itulah dia kembali. Dari Allah dia datang dan dia akan kembali kepada Allah. Jadi sebab itu ruh yang sangat mulia ini, yang mempunyai daya intelek dan juga mempunyai kemampuan menerima ilham daripada Allah SWT ini, jangan disia-siakan. Siapa mensia-siakannya, nanti dia menghadap Allah Ta'ala, nanti Allah SWT akan Allah Subhanahu Wa Taala akan murka kepadanya kerana dia telah mensia-siakan anugerah yang sangat berharga yang dikurniakan Allah SWT kepada dia, yang menyebabkan dia lebih, kalau dia menggunakan ruh ini dengan maksud hati dan jiwa ini, dan sebaik mungkin dia akan menjadi lebih hebat daripada malaikat ini. Demikianlah selesai kita menghuraikan fasal hari ini, fasal yang mana Imam Al-Ghazali menyentuh tentang hati dan juga nafs, nafs dan juga ruh. Nafs dan ruh kita sebut tadi satu yang sama, cuma situasi berbeza yang menyebabkan istilah yang berbeza digunakan. Mudah-mudahan beri manfaat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang benar itu daripada Allah. Kalau ada kesilapan, sebagai itu kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.